Topik 13. Ni chi dao ma? Adakah anda tahu? Buku teks tahun 2, buku surat 86 sehingga 91. Zhong zi de lü xing, pelancongan biji bening. Zhi wu de zhong zi, 有各种传播的本领。等到成熟了，他们就去旅行。Benih tumbuh-tumbuhan mempunyai berbagai jenis cara penyebaran. Apabila mereka matang, mereka akan pergi melancong. 池塘里的睡莲 ，teladai di kolam， 种子在水面上漂流 ，benih terapung di atas air， 随着水波飘呀飘呀 ，berhanyut dengan ombak， 沉下 水底 ，kemudian tenggelam ke dalam air。 发芽、生根、dan bercabar dan berakar。椰子树的果实像只小船 ，buah kelapa itu seperti boat。它的外壳 ，kulit luarnya， 又尖又硬 ，kuat。Dan keras. Hailang bata chong da hai an. Ombak membawanya ke pantai. An bian yu hui zang chu sing de ye ling. Kelapa baru akan bercambah di persisiran pantai. Yau de zhong zi cheng shu le. Ada biji benih yang telah masak. Mai hui lai ban yun. Semut akan datang dan membawanya. Yau de zhong zi kao niao chuan bo. Ada biji benih disebar oleh burung. Niao fen li chang zang chu you miao. Dalam najis burung akan tumbuh anak benih yang baharu. You de zhong zi zang zhe gou ci neng gua zai ren de yi fu shang. Lusing. Ada benih yang mempunyai cangkok, duri, bergantung pada pakaian manusia untuk pergi melancong. Yau de zhong zi shui zhe feng er piao. Ada benih disebarkan oleh angin. 寻找合适的地方生长 untuk mencari tempat yang sesuai untuk membesar. Zhiwu de zhongzi biji tumbuhan you gezhong chuanbo de benling. Ada berbagai cara penyebaran. 一代又一代 ha. Generasi ke generasi. 生生不息. Pertumbuhan dapat dikitar tanpa berhenti.
又臭又懒的花，bunga yang busuk dan malas. Wele sheng lu renshi shijie zui da de hua. Untuk mendalami pengetahuan tentang bunga terbesar di dunia, Da Wang Hua, bunga raja, Shenling Ribao de Sing Tian Wen, burung kamar dari berita hutan, Dao Sa La Yue de Shenling, pergi ke hutan di Sarawak, Qi Cai Fang Ge Zhong Dong Wu, untuk bertemu ramah dengan berbagai haiwan. Ta xian fang wen hu die. Dia bertemu Rama. Rama-Rama dulu. Hu die yao yao tou shuo. Rama-Rama menggelengkan kepalanya dan berkata, Wo bu zhi dao shenme da wang hua. Saya tak tahu apa-apa mengenai bunga raja. Zhi zhi dao zhi li you da chou hua. Saya hanya tahu ada bunga busuk yang besar di sini. Xing Tian Wen you qu cai fang feng niao. Bunga kamar pergi untuk bertemu Rama dengan burung kelicap. Feng niao shuo. Burung kelicap berkata, Ni shuo de shi you ming de da lan hua ya, zhenme hui shi da wang hua ne? Ya awak sebut tu ialah bunga malas yang terkenal itu, bagaimana ia boleh jadi bunga raja? Da wang hua 真的是又臭又懒吗 ？Adakah bunga raja betul-betul busuk dan malas？ Xing Tian Wen 不太相信 ，Burung Kamar tidak berapa percaya， 就去实地观察。Dia pergi ke sana untuk memerhatikannya。他向大王花的家飞去。Dia terbang ke rumah bunga raja。谁知离大王花五米远。Siapa tahu dari 5 meter jauh rumahnya， 就嗅到一阵让人作呕的臭味。Dia tercium bau yang memutahkan。害他差点儿昏倒 ，dia pun hampir nak pingsan。一只小蜜蜂告诉他 ，seekor lebah kecil memberitahu kepadanya， 大王花发出臭味，是要让喜欢臭味的苍蝇来帮它传花粉。Bau busuk yang dikeluarkan bunga raja adalah untuk menarik lalat yang suka bau busuk tu untuk menyebarkan debu bunga itu. Xing Tian Wen 再看了看， Burung Kamar melihat lagi， 发现大王花寄生在其他植物身上。Mendapati bahawa bunga raja tumpang pada tumbuhan lain. Kau si shou ta men de yang fen sheng chun. Menyerap nutrien pada bunga-bunga lain untuk hidup. Xing Tian Wen zhe cai zhi dao. Barulah burung kamar tahu. Wei shemeng 大王花
也叫大臭花。大懒花。Mengapa bunga raja juga dipanggil sebagai bunga terbesar busuk? Bunga terbesar malas.